mantap tak? DC. Sekejap ya. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Yo, minyak menyaksikan baca, terima kasih. MLJ lama-lama. Ya Allah, dua-dua-dua. RJ Hiram. Assalam pakcik. Waalaikumsalam. RJ. Terbaiklah RJ. RJ apa khabar? Oh. Assalam. Ya, diorang bagi pakcik dua-dua-dua. Nah. Hai! Gila lah. Wah! Cepat! Hei! Hei! Cepat! Terima kasih RJ. RJ, RJ Hiram. Bagi pakcik untuk sarapan esok. Aduh, sedapnya makan tu canai RJ belanja. Ayo, sedapnya RJ, terima kasih. RJ. Edap. Edap. Eh, ada juga pakai kadita. Amboi, dia pakai kadita. Aku pakai kadita, dia pakai kadita. Menang wajib. Mestilah cok, kalau dah ada sulung kat situ. Siapa lagi? Marilah kita berantap. Ya Allah, siapa pula first blood tu? Hai. Halo, halo, halo. Ya. Yeah. Alu alu alu, siapa di sana? Saya di sini. Ada. Kita lari lah cuma. Hai. Wei, terima kasih. Ya Allah, RJ bagi baci lagi. 500 tak. Maai. Terima kasih Izmi Haris. Izmi Haris. Baci tak sedar cok. Assalamualaikum. Izmi Haris bagi 10 tak. Ya Allah, RJ. RJ jadi pakcik stalker tau. Nah. Hai! Gila lah! Wah! Cepat! Hey. Tepukan untuk RJ. Baiklah, RJ. RJ, terima kasih tau, RJ. Sayang, RJ. RJ kira bagi 500. Boleh beli nasi lemak pula. Aku tu nasi lemak sambal. Nasi lemak sambal sotong ke ni? Sedapnya, RJ. Tak cukup nanti pakcik makan RJ. Eh! Sorry. Eh. Makan. Ah. Ih, jahat pula ayah kat ni. Tiga sama cok. Tiga sama cok. Wih, 100 star lagi. Saya korban. Ya Allah, 100 star pula. Amir Azamuddin. Ya Allah, Amir Azamuddin. Terima kasih, Amir Azamuddin. Ya Allah. Okey, jom bantu polo, bantu polo tau. Ya Allah. Terciduk tau. Terima kasih, Amir Azamuddin. Korang Amir Azamuddin tu pun boleh like dan komen. Like, komen. Follow dia tau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya habibi. Tak ada.
cepat balik Encik Syah. Terima kasih korang. Kejap eh korang. Mia, Mia tolong bacakan komen boleh? Ramai sangat pula komennya ni ha. Encik Syah. Dia tengah main. Oh Mia tengah main eh? Lah Mia tengah main. Lawan satu tim dengan pakcik eh? Ha. Aku betul lupa. Mia kasi menang tau Mia. Weh, terkeluar aku, terkeluar. Eh, terkeluar dari radar. Ya Allah. Nanti ada orang minta Discord. Oh, kejap ya. Bagilah, Cok. Bagi, Cok. Bagilah. Yang malu-malu, Cok. Untuk bagi. Bagi. Mahmat ada kita puan. Yang malu-malu untuk bagi. Silakan, silakan. Kejap ya. Eh, apa pula? Oh ni ke balik ke? Okey, baca balik jap. Ya Allah Muhammad Razi, bagi 100 star lagi. Muhammad Razi, terima kasih Muhammad Razi. Ya Allah, hai pak cik hai. Muhammad Razi Sapuan, terima kasih. Baiknya Muhammad Razi Sapuan, amin. Terima kasih amin Muhammad Razi. Game jom. Pakcik sihat. Ui, dia keluarkan dia punya tu. Pakcik sihat. Pakcik sihat. Ayuh. Pakcik panas. Pakcik tu, jom sama dia. Tolong lah. Pakcik. Pakcik. Allah. Hei, Nozi, tu kasih 10 star. Miau, kasih menang miau. Iya, kasih. Pakcik Palu saya. Itulah, saya keluar lah Pakcik Palu. Bye. Terima kasih korang. Ada Iras. Eh, apa ni masuk ni? Alah. Aduh, siapa yang masuk ni? Tolong baca dia komen ni. Dia masuk kat pakcik punya. Memang pakcik tak masuk tadi. Itulah dia. Siapa yang masuk tu? Miau eh? Miau! Mana tu? Miau duduk terus masuk. Dia tak salah. Hafizah kuat. Pakcik saya nak share sebab pakcik baik sangat. Ya Allah baik ke cok? Ya Allah terima kasihlah nak. Eh nak pula. Terima kasihlah cok. Pakcik double kill cok. Ini pakcik tak ada power pada ni kan? Aku rasa nak. Ramai Moskow cepatlah Moskow. 15 star Muhammad Wazi Amran. Ya Allah Muhammad Razi. Muhammad Wazi eh? Muhammad Razi. Eh, Muhammad Wazi. Sekejap, pakcik tak dapat tengok. Pakcik tengok je berhati, jom. Sekejap korang eh. Pakcik toleh je terus. Meninggoy, jom. Oh, Muhammad Wazi Amran. 15 star, pakcik sihat-sihat. Sekejap ya, tadi dah ada berkir, jom. Sekarang ada lagi. Tok, naik. Atas tu, naik atas. Atas tu banyak makanan. Ya Allah. Dia orang bunuh ni. Dia coklat ni. Ya Allah, Miao. Be careful, Miao. Miao jangan main-main, Miao. Kejap kita nak ajak Miao dah. Miao main push. Pakcik Miao main push. Habis tadi, pakcik saya share group. Double kill aku tu telah. Main-main push lah. Aku bukan kelenceng-kelenceng. Terima kasih korang. Korang share lah kat mana-mana sahaja korang yang korang boleh. Ya Allah. Korang yang korang boleh. Asalkan korang boleh. Reflex.
nak masuk Discord boleh tak? Boleh, boleh. Boleh, cok. Nak masuk kat mana kau masuk je lah, dik. Amir Azrizal, 30 star. Halo, ya Allah, Amir Azrizal. Halo, halo, halo. Terima kasih. Halo, halo, halo. Pakcik tadi double kill 2 kali, cok. Cepat, cok. Pakcik dah pakai MVP, pakcik. Mesti, mesti. Permulaan. Hari, satu hari bulan. Eh, dah 2 hari bulan dah. Pergi cari sana tu yang banyak ramai-ramai orang tu, cok. Okay, tu attack. Tu boleh, tu boleh, tu boleh, boleh, boleh. Kejar, kejar. Kejar. Halo, halo, halo. Langgo, langgo, langgo dia, langgo. Jangan mengalah. Pakcik lari, asal pakcik mati. Tak, pakcik sebelum mati aku bunuh dulu. Sebelum mati aku bunuh dia orang dulu. Hidup pakcik. Yahoo! Cepat, cok. Okay, tak apa, tak apa. Pakcik tunggu, tunggu Johnson. Miau, jangan mati lagi. Miau. Oh, main pool. Yo. Pergi push, pergi push. Tu, tu, tu. Weh, gitu, tu, tu. Okay, okay, okay. Uranus dia tu. Padu gila lah. Adam Au ke tu? Yang tolong pakcik baca komen tu. Siapa yang baca komen? Waalaikumsalam. Siapa tu? Masuklah. Zakuan, Zakuan, Zakuan. Oh, Zakuan. Macam mana kita belum lagi 7 hari kan? Tak, belum. Tunggu ya. Sabar ya. Belum-belum. Got like, cok. Pakcik got like, cok. Got like. Got like, kau rasa? Ah, tak akunya mengamuk tu. Ah, legendary dah kau aku. Ah, nampak tak? Geram aku tau. Ha. 10 star pakcik. Ya Allah, 10-10 Syami, pakcik. Legendary Syami. Legendary Syami. Kona, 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 kona. Ini main push, nampak? Kalau main, memang orang kabur macam mereng. Orang kabur. Sikit lagi nyawa aku. Lari. Lari, Jok. Sikit lagi nyawa tu, Jok. Cepat. Johnson balik, Johnson. Jangan kau pergi menadah hati tu buat apa. Bagus dari tu, Pakcik. Weh, Amir Aziza 100 star. Terbaiklah. Kejap, kejap, kejap. Johnson ni bila nak balik? Okey dah. Okey. Pergi ke depan, pergi depan, pergi depan. Tanpa berlengah lagi. Wow, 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 wow. Syami. Siapa? Syami, terima kasih Syami. Sebab legendary. Dia terus bagi aku legendary. Aduh, terbaik lah. Haa, macam itu. Pakcik, 11 kill, cok. Dua kali je tercidur, cok. Okey, kali ni aku nak main lagi. Nak main lagi pula. Mantap lagi. Waaah! Haa, tu dia. Haa, tu dia, tu dia. Jangan mengaku kalah, cok. Double kill, cok. Jangan risau, cok. Lawat with triple kill, cok. Legendary lagi aku tu tak? Aduh pakcik, pakcik KS bosku punya, tidak bosku dapat favor. Ah, iya ke? Hey, kita menang. Kesian Moskow. Yahoo! Kita menang. Kita menang, menang, menang. Kita menang, menang, menang. Kita menang. Oh tidak, cok. Kita menang, menang, menang. Pakcik hanya berjaya dapat gol saja.
yang berjaya adalah Moskov, tak silaplah 11,000 apa nama? Match. 10,000 match. 11 tu, dah 11 dah. Dah 11 dah. 11 dah. Dah 11. Dah. Nampaknya. Ya Allah, enemy kita tu diayang-ayamkan.